Saya mewakili rakan-rakan Barisan Nasional menzahirkan ucapan terima kasih kepada seluruh jajaran pimpinan dan ahli PAS yang telah bertungkus lumuh memberikan sokongan yang diberikan sepanjang PRK yang telah kita lalui bersama. Kemenangan Barisan Nasional di dalam dua PRK baru-baru ini merupakan syarat yang jelas, isyarat merupakan isyarat yang jelas kepada Kerajaan Pakatan Harapan tentang kegagalan mereka di dalam menunaikan manifesto-manifesto pilihan raya dan seterusnya, kegagalan mereka di dalam menjaga kebajikan rakyat. Saya pinjam perkataan Tanjung Karang, penipuan yang dibuat terhadap rakyat. Tuan Yang Dipertua. Yang Dipertua, perkataan penipu tu kena tarik balik. Kita tak tipu. Macam mana tak tipu? Tak laksana, terima. Tak tipu rakyat. Kita Pakatan Harapan tak pernah tipu rakyat. Okey, silakan. Speaker, speaker. Tarik balik. Sila. Kalau, tarik balik. Peraturan berapa? Peraturan berapa? Kalau tak ada cakap penipu, jangan semua perempak. Perempak lagi belum bukti tau. Kita penipu tak tipu. Dah bukti. Kita tak pernah tipu apa? Rakyat. Bukan ya, macam tipu rakyat, sebab rakyat macam tolak. Macam Barisan Nasional. Kita sebab tak pernah tipu. Penipu, penipu. Kita tak bohong. Rompak belum terbukti salah lagi. Penipu dah terbukti dah. Tak betul, betul, betul. Kalau tak boleh semua penipu, jangan semua perompak. Boleh? Alah. Dah dah, duduklah penipu. Saya minta supaya tidak ada gangguan, saya minta Yang Berhormat Bera untuk meneruskan. Terima kasih Bera memberi peluang pada saya. 10 janji 100 hari mereka tidak laksanakan, ya. Bererti mereka tipulah. Dan 110 janji 100 hari itu tidak boleh kembali. 100 hari itu telah pergi buat selama-lamanya. Yang Berhormat Gombak, selama-lamanya 100 hari itu tak akan datang kembali. Kalau buat pun lepas ini, janji dulu 100 hari bererti tetap tipu. Terima kasih. Teruskan. Terima kasih Yang Berhormat. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat kerana membenarkan perkataan tipu itu digunakan di dalam dewan ini. Datuk Yang Dipertua, seperti mana yang kita dapat lihat, kerajaan PH masih lagi menggunakan pendekatan blame game yang suka mempersalahkan Kerajaan Barisan Nasional untuk menghalalkan kegagalan mereka di mana kebajikan rakyat semakin terabai dan terpinggir. Bukan kegagalan. Penipuan. Sejak PH mengambil alih kerajaan dari Barisan Nasional, permasalahan negara bertimbun tambah. Berasaskan laporan perkembangan ekonomi suku ketiga dan keempat Bank Negara Malaysia, hutang negara semakin meningkat selepas PH memerintah, iaitu dari 731.34 bilion pada suku ketiga menjadi 741.05 bilion pada suku keempat 2018. Hutang negara kini menyaksikan pertambahan. Hutang negara kini menyaksikan pertambahan dari 50.7% keluaran dalam negara kasar KDNK pada tahun 2017 kepada 51.8% KDNK pada penghujung 2018. Jumlah reserve negara, jumlah rizab bank negara juga semakin menurun, iaitu berjumlah 102.3 bilion US dollar pada bulan 15 Februari 2019 berbanding 109.5 bilion US dollar pada bulan April 2018, iaitu sebelum PRU14 dan hanya boleh menampung satu kali
jumlah hutang luar negara bagi jangka masa pendek. Bro, pasal hutang. Hutang bro, ya. 686 bilion naik kepada 741 bilion itu 55 bilion bertambah dalam masa 10 bulan. Saya kira itu satu rekod yang amat tinggi dari segi kenaikan hutang. Sedangkan mereka sebut nak turunkan hutang, nak turunkan hutang, nak turunkan hutang, tapi apa yang berlaku ialah hutang lagi bertambah 55 bilion daripada 686 kepada 741. Ini lagi satu contoh dan bukti kerajaan penipu yang Muhammad Bera. Ada komen? Ya Muhammad, saya pun hairan dalam dalam waktu kerajaan berkata bahawa mereka terpaksa memotong insentif-insentif rakyat dan sebagainya untuk berjimat, hutang bertambah, rakyat kehilangan segala faedah yang mereka perolehi sewaktu kerajaan Barisan Nasional dulu. Yang rugi adalah rakyat. Teruskan, Bara, teruskan. Silakan. Yang Berhormat, saya juga menganggap apa yang Yang Berhormat ucap tu sangat relevan, kerana dalam keadaan ekonomi yang dikatakan tidak baik ini dan tidak menentu ini, apakah komen Yang Berhormat tentang cadangan daripada kerajaan secara tiba-tiba, tak tahu entah dari mana, dia kata kita nak bina kereta terbang. Dan saya tahu, kalau saya terbaca dalam jurnal, yang mana Tesla telah membelanjakan $5 billion untuk R&D dan prototype modeling. Tetapi di Malaysia, dia kata mungkin dah berapa tahun baru dia boleh buat. Di Malaysia, kita sudah ada teknologi. Tahun ni boleh buat, tak sampai 1 juta. Kata orang yang siuman lah. Ini perkara yang tak dapat dibayangkan lah. Tapi saya tidak tahu macam mana kerajaan terlalu committed sampai kereta terbang. Kereta yang atas darat pun tak terurus. Macam mana nak bina satu kereta terbang dengan RM1 juta sebagai kos untuk menanggung prototype modeling. Ini yang pertama. Kedua, baru-baru ni di negara China, sebuah syarikat pengeluar kereta yang juga berhajat untuk buat satu kereta yang sophisticated dan tidak dipandu dengan cara teknologi yang terbaik. Tetapi perbelanjaannya $10 billion. Saya pun tidak tahu macam mana kalau China dengan Tesla membelanjakan masing-masing $20 billion dengan $10 billion. Di Malaysia, 1 juta, kata menteri kita. Ini flying minister ataupun flying cars. Kalau kita dengar banyak cakap ni, terbanglah kita. Jadi saya tak tahulah sama ada lepas kita keluar, kita bayangkan kita ada sayap, kita boleh terbang. Kalau itulah angan-angan kita, saya tak tahulah macam mana, ke mana arah negara kita. Apa komennya, Muhammad? Ya, saya setuju dengan pandangan Yang Berhormat. In fact, kita pun boleh tanya di sini, berapa bajet yang akan diperuntukkan untuk membina kereta terbang ni? Cuma rakyat di luar bandar sana nak dengar pengumuman kerajaan bagaimana nak selesaikan masalah mereka yang kesempitan hidup yang terlalu teruk hari ini. Harga getah jatuh, harga sawit jatuh, tiba-tiba pengumumannya adalah kereta terbang. Jadi ini tanam pokok buluh nak buat exhaust pipe. Mungkinlah, saya rasa, saya percaya mungkin ini nak menyelesaikan masalah. Tak boleh nak hapuskan tol. Jadi bila kereta terbang, tak payah bayar tol. Ha, inilah mungkin alasan dia. Bro, boleh. Gerik-gerik nak tanya. Terima kasih Yang Dipertua. Tak boleh dah, tak pakai exhaust pipe. Selepas pilihan raya yang lalu, 9 Mei, bila Kerajaan Pakatan Harapan menubuh kerajaan, saham jatuh, pelabur lari luar. Alih-alih dalam tempoh 100 hari, pelbagai janji nak dibuat, segala-galanya disalahkan Kerajaan Barisan Nasional. Sehingga hari ini 10 bulan dah memerintah, segala-galanya yang dijalankan untuk membantu rakyat, semua contoh-contoh daripada Kerajaan Barisan Nasional. Apa komen Datuk Seri, bila pelabur tak nak mari masuk balik ke dalam negara, dekat 90 bilion
Saya tengok ada satu laporan mengatakan tu. Minta komen bera macam mana? Saya yakin Yang Mak Bera, saya nak sambung sikit je untuk terima kasih Ketua Bangkang. Yang Mak Datuk Timbalan Speaker, perkara yang sama saya nak tanya pandangan Bera berkaitan dengan khazanah. Dulu kerajaan yang lama dipanggil kerajaan penyamun, perompak, pencuri. Dan kerajaan Pakatan Harapan, tahniahlah hari ini kerajaan penyelamat. Menteri Ekonomi pun ada. Kerajaan penyelamat, syabas dan tahniah. Terima kasih. Tapi kami 10 tahun untuk rekod, 10 tahun kerajaan penyamun, pencuri, perompak telah terbukti khazanah tak pernah rugi. Kerajaan penyelamat untuk 10 bulan memerintah rugi berbilion-bilion ringgit. 6 bilion ringgit. Boleh tak Yang Berhormat Ketua Pembangkang yang bijaksana memberi komen berkaitan dengan perkara ini? Terima kasih. Yang Berhormat Bra, sikit yang tambah. Terima kasih Yang Berhormat Bra. Terima kasih Bra. Bra, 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 bukan bra. Saya orang Kedah, bukan bra. Saya bra. Saya tetap bra. Kecuali kalau di dipindah oleh Dewan Bahasa dan Pustaka, kita akan standardize guna bahasa, okey. Saya bra, Yang Berhormat Bra. Hampa nak faham Melayu, aku suka hampa lah. Saya nak bangkitkan Yang Berhormat Ketua Manggang berkenaan dengan flying car tadi. Dia mesti ada satu tiba-tiba kerajaan umum untuk membuat flying car. Dia mesti ada apa ni, feasibility study ataupun cost and effects dan unjuran ROI. Kerana ini melibatkan pelaburan yang sangat besar, Gajah Putih. Jadi kita nak kena melihat kepada market. Kalaulah kemampuan rakyat untuk membeli satu flying car ni tentulah bukan harga not less than 500k lah for the beginning stage. Tapi kalau buat dengan buluh mungkin murah lah. Mungkin murah kalau buat. Yang ini kerajaan tiba-tiba buat pengumuman dengan keadaan sekarang. Trade war sedang berlaku. Import mengatasi export. Dan berlaku deflation. Lambatkan barangan dalam pasaran. Walaupun barangan ini banyak tapi kemampuan rakyat untuk membeli tidak ada kuasa membeli. Ataupun purchasing power dia tak ada kemampuan. Jadi kalaulah ini kerajaan tak fikir tiba-tiba buat satu cadangan untuk nak membina flying car yang melibatkan pelaburan yang besar tanpa ada satu kajian cost and effects, yang kita nak lihat bagaimana kerajaan nak membina sebuah negara yang bagi membantu rakyat. Yang Mak Pendang, saya minta komen. Yang Mak Pendang, saya kalau Yang Mak Pendang beli kereta terbang, baling kena dapat permission daripada Yang Berhormat Bera. Lagi satu, kita akan menghadapi masalah kemalangan udara yang paling besar dalam dunia kalau kita buat flying car. Kerana kita belum menyelesaikan masalah kemalangan di lebuh raya di darat ini. Saya ingat minta komen daripada Bra. Terima kasih. Ya, Yang Berhormat. Terima kasih. Saya lihat Menteri Ekonomi menggeleng kepala. Maknanya dia pun tak boleh terfikir tentang kereta terbang.